Alhamdulillah. Today is our last day. Allah serius ya, Pak Haji seorang ni. Kena kita nak bagi sejadah before kita tawaf Wida. Sebab nanti lepas buat tawaf Wida, kita tak boleh nak sedekah ataupun buat apa-apa dah. Okay, sekarang kita nak bagi sejadah. Random. Assalamualaikum. Okay, now kita undurin nak pergi masjid, sayang. I'm so sad. Today is our last day. Kita nak buat tawaf dah. So, ni boleh rekod sebelum. Kita nak buat tawaf lepas tawaf tak boleh dah. Bye. Bye. Sama Wida before leaving for KL. Yes. Semoga kita menjadi pertama Allah lagi. Amin.